Sebuah kedai peralatan komputer disamun sekumpulan lelaki bersenjatakan kayu baseball dalam satu kejadian di Bandar Damai Perdana Ceras pada Jumaat lalu. Dua rakaman video kejadian yang turut tular di platform media sosial memaparkan sekumpulan lelaki menaiki sebuah van putih menyamun kedai berkenaan sementara beberapa orang daripada mereka mengawasi kawasan sekeliling. Ketua Polis Daerah Kajang, Assistant Commissioner Muhammad Zaid Hassan berkata pihaknya menerima laporan daripada pengawal keselamatan premis terbabit sekitar jam 9.35 pagi kemarin. Katanya pengadu mendakwa sedang bekerja di premis berkenaan apabila diserang sekumpulan lelaki dianggarkan seramai 15 orang menggunakan kayu baseball. Suspek kemudian memecah masuk ke dalam premis dan melarikan peralatan komputer di tingkat 1 dianggarkan bernilai RM70,000. Menurut beliau, suspek menggunakan Nissan Navara, Toyota Hiace, Pro 2 Alza dan Proton Exora. Kenderaan pengadu juga dirosakkan oleh suspek semasa dia cuba menghalang mereka melarikan diri. Bagaimanapun, pengadu tidak mengalami sebarang kecederaan dalam kejadian ini dan usaha mengesan suspek sedang giat dijalankan. Beliau menambah kes sedang disiasat mengikut Seksyen 395 dan 397 Kanun Keseksaan.